Tapi boleh komen sikit mengenai kebocoran data penerima Open Borders sebanyak 20. Oh yes, ini pihak CCID, Commercial Crime is handling the matter. Dia ada 200 kalau saya tak silap tadi keluar. Dan yang kita herannya, dia daripada lawyat net juga, dia same isu yang berlaku pada sebelum ini. Ini satu perkara yang kita rasa agak pelik lah. Jadi kita sedang menjalankan siasatan dan pihak CID, CCID sorry, is handling this matter at the moment. The provision for the previous case yang data leak tu, maksudnya? Data leak tu, itu sebenarnya more kepada MCMC punya siasatan. Kita collaborate dengan dia, ada banyak isu. Saya dah sebut, tapi benda ni pun dah lama. Satu, pasal apa ni, IP address tu daripada luar negara, empat negara tu. Saya pun dah lupa dah empat negara tu. Jadi, not much progress after that on the issue of the investigation with MCMC. Jadi sebenarnya, isu tu lebih menjurus kepada isu yang berkaitan dengan MCMC juga. Okay. That's right, Emmanuel from Malaysia. Going back to your statement just now, you said police noticed something weird about Lau Yat spreading the news of the data breach. Is that what you said, is it? No. Yang the source tu, saya tengok daripada lawyat.net apa, masa berlaku leakage data ataupun daripada source yang sama, jadi kita pun jadi apa ni, kehairanan lah. How this thing happened? Suspicious of lawyat? Not lawyat. Macam mana benda tu apa ni datang daripada sumber yang sama? Okay. So, CCID contacted the lawyat admins. So they will definitely in contact. They will definitely in contact.